Alright guys, kita cool start jap. Alright. Ni sana ni. Cool start ni. Rindu je, rindu lah. Nak dengar bunyi. Rindu lah. Dapat dengar bunyi pun kira dah ubah rindu. Ya. Mantap. Nak bawa untuk orang. Bawa lah tapi masa tu lah. Nak kena hal dia. Okay guys. Gila telinga. Ada video, dapat video. Mantap gila guys.